Ah, ih, maniak. Unstoppable. Maniak tak ada. Unstoppable pun boleh lah. Janji ada. Nampak tak? Aku bani. Ui Naju. Hai Naju. Nampak tak? Aku bani. Nampak tak? Aku bani. Nampak tak, geng? Nampak tak? Ngam terus, ngam terus dengan lagunya. Sayang tolong jangan marah. Begini jo. Ngam terus. Hey, Lancelot lah. Okay. Lancelot. Lancelot. Aku rasa Lancelot boleh konten berhabis. Let's do it. Dia kena macam bam lepas tu, bam lepas tu, bam lepas tu, boom lepas tu, boom lepas tu, prrrr. Lepas tu bam. Dia tak boleh. Macam tu tak boleh. Dia kena bam lepas tu, bam, boom. Lepas tu pegebabom, lepas tu prrrr. Macam tu. Okey. Masuk sudah kita dalam game. Welcome to Mobile Legend. Cepat. Jangan tunggu lama-lama. Okey. Jom. Okey, ngam terus. Baiklah. Dapat sudah level 3. Dapat level 4 je. Langsung hilang dari radar semua ini. Pokoknya ada daun. Di manakah kita pergi bawa kah? Dia. Masih dalam proses. Batai. Bom bagi jam dan batai. Woi nah joki lah betul geng aku punya slot ni. Sumpahnya kelajuan cahaya lah doh. Okey baiklah. Mana dia? Mana mu? Mana si Dero tu? Acah ni. Nah gimana mu? Apa? Hei, nampak tak? Ha, ayolah, sudah dapat 2 kill, kita pergi bawa pula. Beautiful loaded. Pergi atas aku cari makan. Di atas ada makanan. Mana ada kemauan di situ ada jalan. Nampaknya sahabat kita di situ sedang memerlukan bantuan. Wonder Pet, kami datang membantu kawan kita dalam kesusahan. Wah, kena dia slam dunk baru dia tahu. Bagi tahu. Bam. Aduh, alah kena case macam gitu je. Sedihnya lah, Pak. Sini, Pak. Mari, Pak. Goyang kemat. Tembak ah. Baru dia tahu. Kena. Waduh, dia pun lah siap. Bulan. Target kill ada 20 kill. Okey, baiklah. 20 kill target. Yeah, there it is. Bom, bagi cap. Ai. Nampak tak? Habis dorang ni, habis. Belagaknya cok tu. Acah-acah uji lah siap. Ih, tak kena dok. Aduh, dia tolaknya aku. Oh, dia. Bom! Nampak tak? Lagi 15 kill. Pokoknya, kill saya aku kejar. Tak peduli apa-apa sudah. I want kill. Bagi tahu. Melah sini mau. Ih, dia lari. Goyang dia. Oh! One star kill from penjahat X-Rusu, X-Barbar, X-No-Mercy, No-Mercy. Mana lagi dia bilang-bilang? Tahu bang? Belah sudah. Aku tengok Dimit ni macam boleh bantai lah dong.
tidak sampai ke kepala otak lah. Boleh pula dia selamat dengan tolak apa? Eh, bensinnya aku balir. Terima kasih, bos. Eh, mana dia? Ha! Ha! Eh, bro! Boom! Ha! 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 Berkicap seorang lagi. Eh, mesin lah! Mesin inilah, kenapa lari? Eh, mo! Kenapa mu lari mu? Mesin ini mu? Takut kamu? Lari kamu? Mesin ini mu? Boyang mu? Boyang. Lari, help, help. Ah, bawa Ina tu. Aduh, macam tu jadi. Oh, Ina, macam tu je. Sekali lagi, sekali lagi. Aku mau kill, bukan assist. Okay, yes. Nampak tak? KS paling berjaya bani. Pergi atas lagi, pergi atas lagi. Jalan-jalan cari kill, bukan jalan-jalan cari makan, jalan-jalan cari kill. Ayo wah, surprise. Mana mau pergi boys? Bam, hilang, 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 memang hilang, hilang. Oke, sabar dulu bos. Oke. Sabar bos. Dia sudah menolongkan. Pam, pam. Aduh, udah flicker kepala otak. Winnie. Makan tuh. Ini lagi satu ni. Alamak, alamak, alamak. Ada cunya lah. Ada cunya lah. Lepas tu. Oh, oh, kena rem pada aku dong. Gila betul. Boom, lepas tu. Boom, boom. Nampak tak? Nampak tak? Bila kawalan baca jumpa Gusenak, eh, Gusenak slot tambahan. Ha. Tak berkutik dia. Tu lagi satu damage. Acah-acah uji di bawah ni. Ingat mu tak apa mu, ha? Lari, main tipu. Main lari jo. Bom, hilang dari radar tapi nah cuk memang ai. Woo! Woo! Gila betul lah lane slotku ni memang padu teruk lah sia. Push first. Lagi satu belaga. Percubaan. Mana mau cuba? Mau lagi mana? Aduh, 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 aduh. Kawan, tolong. Kawan, aduh. Alamak, mati bro. Kurang ajar punya ya bocah. Berani-beraninya dia KS. Berani-beraninya dia. Mila, kesel gue sangat. Lari! Macam bot dulu, bye. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Turun datang lagi ngaku lah nak balas dendam. Ya ampun ya Tuhanku. Melah sini mo. Acah-acah Oji. Acah-acah Oji budak lah tu. Maka tu Wina jo. Men panggil geng ba one by one ba kalau berani. Hai. Habis ba mati ba kawanku. Balmon lari Balmon. Balmon lari. Oi bye. Killing spree lah siap Balmonnya. Killing spree lah siap Balmonnya. Under attack. Sabar dulu sabar. Boleh menang lagi. And the battle continues. Go! Belaga, dia belaga. Dia pikir saya bodoh. Dia pikir saya bodoh. Sebab itulah dia meninggal. Okey, baiklah. Belaga sangat. Pantai dia sekali. Eh, kurang aja betul dia.
Double kill. Triple kill. Nampata. Maniak. Unstoppable. Maniak tak ada. Unstoppable pun boleh lah. Janji ada. Sudah di sana dia orang, geng. Kita tahu, geng. Oh my god. Dapat load. Batai. Wow. Dia pakai, geng. Wow. Wow. Come on. Run. Itu lari aku. Lari aku tu. Memang aku lari duk. Tak boleh duk. Dia lain macam cara dia mau maju. Cowoknya cari aku tu. Cowoknya cari aku. Kurang ajarnya Nero ni. Mu ingat mu siapa mu? Gak saya boleh sikit mu. Itu lagi satu. Belagak. Acah-acah uti. Kau pikir kau siapa? Pikir kau siapa? Aduh sakitnya. Hilang. Boom. Mengicap double kill. Nampak tak 21 kill? Nampak tak? Kau pikir kau legend banget? Dia pikir dia terlampau gangster, ba? Uranus. Kepada player-player Uranus, ingat, jangan cuba-cuba buat gangster bila bertemu dengan seorang penjahat. Mampu jawab dia. Boom. Aduh, mati laku. Alamak. Tak boleh pula tu. Kurang ajar lah. Mampus! Belaga sangat budak cow tu. Belaga sangat. Seorang lagi ni, acah-acah belaga. Tunggu dia. Aku ambil dulu ni, biar dia masih sakit. Mana tadi tu? Ini kah? Boom! Hilang! Ya ampun kawanku. Attack the Lord. Jangan bagi dia orang menang. Sabar dulu, bos. Mana mau pergi kamu? Belaga. Sabar dulu, bos. Oh no. Balik dulu aku, bos. Bye-bye, bos. Sorry, bos. Lama. Kita tiada damage tetap lah, dok. Cuma ni, dok. Diorang lord ke, dok? Help! Aduh! Sakitnya lama! Kenapa ini? Tiba-tiba pula ini mau kampen dia bahal ni. Kawan, defend dia kawan. Aina. Apa ini? Ui, Naju. Sabar dulu. Jangan duluan. Ala.